Carta Gegar minggu ini kita bersama dengan kumpulan Bang Fizz dan juga Raw Legend negara kita, Brother Amy Sage. Dan kali ini mereka akan sikit sebanyak menyanyikan secara live daripada studio kami, kolaborasi mereka yang pertama kalinya. Bahkan ini kali pertama Bang Fizz berkolaborasi dengan artis yang lain. Betul lah, Sam? Betul! Alright, jadi kita dengarkan secara live, rentak lagu-lagu. Kelebihan yang kau ada cuma seketika. Idea hitam datang dari tengkorak hati. Hey. Pikiran tak berkembang sepesen dari dahulu. Hey, dahulu. Rentak kakimu ikut rentak rentak lagu. Kau mahu nyanyilah lagu yang aku bawa kepada mereka. Jabat tanganku, mari kita mena bersama empire dunia. Rentak lagu ku, hey, hey. Rentak lagu ku, hey, hey. Rentak lagu ku, rentak lagu ku. Au. Jeritan, oh jeritan, jeritan tak kedengar. Rock and roll, hilang idola sebenar. Tutup mata sebelah, kemenangan milik kita. Tepuk tanganmu ikut, rentak, rentak laguku. Rentak laguku, hey. Jika kau mahu, nyanyilah lagu yang aku bawa kepada mereka. Jabat tanganku, mari kita bina bersama empire.